Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Suhada binti Cik nombor matrik 080848. Baiklah, kumpulan kami iaitu kumpulan tujuh ingin uh, menerangkan kajian kami yang bertajuk Meningkatkan Kemahiran Menambah dan Menolak Integer dalam kalangan dalam kalangan murid tingkatan satu menggunakan kaedah Train Station. KSSM iaitu Kurikulum Standard Sekolah Menengah dijadikan uh, panduan kepada pendidikan di Malaysia. Matlamat utama KSSM ialah untuk membentuk individu yang berfikrah matematik. Okey. Uh, PAK 21 ataupun pelajaran, pembelajaran abad ke-21 dijadikan panduan dalam pendidikan di mana ia lebih berfokus kepada pembelajaran aktif dalam dalam kalangan murid. Kemajuan negara ini bergantung kepada model insan yang mampu berfikir, membina idea dan menyelesaikan masalah. Menurut Cik Abdul Aziz et al pada tahun 2021, matematik ini merupakan salah satu subjek teras yang wajib dipelajari bagi murid bermula daripada peringkat awal kanak-kanak hingga ke peringkat menengah atas. Salah satu topik asas yang dipelajari uh, pelajar tingkatan 1 ialah konsep integer. Yang mana ia melibatkan nombor positif dan negatif Serta operasi yang berkaitan seperti penambahan dan penolakan okay. uh, Ramai murid menghadapi kesukaran untuk memahaminya Oleh kerana tiada keadaan interaktif Kesukaran ini sering menyebabkan pelajar kehilangan minat mereka dalam matematik Yang boleh menjejaskan prestasi mereka dalam bidang matematik okay. uh, Kajian Kaedah train station diperkenalkan kerana ia berpotensi untuk meningkatkan kemahiran menambah dan menolak integer. Kaedah train station ini diperkenalkan oleh Rosli dan Hussein pada tahun 2018. Okay, seterusnya ialah refleksi pengajaran dan pembelajaran lepas pengalaman pengkaji menunjukkan bahawa ramai murid yang uh, sering keliru dengan peraturan untuk menambah dan menolak integer terutamanya dalam uh, mengendalikan nombor yang uh, ada tanda negatif dan positif. Okey, sebelum ini uh, amalan PDP pengkaji lebih berfokus kepada kaedah pengajaran secara pasif. Ini bertentangan dengan PAK 21 yang di mana uh, menurut PAK21 ingin melaku ingin matlamat utama matlamatnya untuk menggalakkan pembelajaran aktif. Okey, jadi andaian perkaji sebelum ini adalah bahawa murid akan lebih mudah memahami topik integer dengan menghafal peraturan matematik yang terlibat namun pendekatan ini tidak cukup efektif untuk kebanyakan pelajar mereka ni tidak dapat uh, berhubung dengan konsep integer dengan cara yang bermakna kerana mereka tidak dapat melihat atau merasai sendiri bagaimana operasi integer berlaku dalam dunia yang nyata. Jadi pengkaji mengambil mengambil inisiatif untuk menggunakan pakai kaedah train station. Fokus kajian ialah kajian tindakan yang dilaksanakan untuk mengukuhkan pemahaman konsep integer bagi mata pelajaran matematik tingkatan 1 menggunakan kaedah train station. Okay, permasalahan kajian pula ialah murid yang pertama ialah murid tidak dapat membezakan nombor positif dan nombor negatif dengan baik. Yang kedua ialah murid mengalami kesukaran untuk menyelesaikan soalan integer terutamanya yang melibatkan nombor negatif. Objektif kajian pula ialah yang pertama Meningkatkan keupayaan murid Mengaplikasikan kaedah train station Dalam menyelesaikan masalah integer Yang kedua ialah menguasai Kemahiran menjawab soalan Yang melibatkan operasi tambah dan tolak Dengan tepat menggunakan train, Kaedah train station Assalamualaikum nama Nur Aizah binti Uzlan 080847 Seterusnya Saya ingin mengulas sedikit tentang Metodologi kajian Di bawah tajuk meningkatkan kemahiran menambah dan menolak integer dalam kalangan murid tingkatan 1. Yang pertama, reka bentuk kajian. Kajian ini menggunakan pendekatan campuran bagi meningkatkan kemahiran menambah dan menolak integer. Yang pertama, kualitatif iaitu pemerhatian dan temubual. Yang kedua, kuantitatif iaitu ujian pra dan ujian post. Dan pendekatan ini dia memberi pandangan yang holistik dan menyeluruh serta membantu menambah baik proses pembelajaran. Model yang kami gunakan dalam kajian tindakan ini ialah Quick Lewin 1946 di mana pelaksanaan ini terdiri daripada empat langkah iaitu merancang, bertindak, memerhati, merefleks. Model ini dipilih kerana ia fleksibel serta model ini boleh disesuaikan dalam pelbagai konteks milik darjah dan jenis masalah pembelajaran. Model ini juga membantu guru membuat penambahbaikan secara berterusan. Yang kedua, peserta kajian. Jadual ini menunjukkan empat orang murid yang terlibat sebagai peserta kajian. Murid yang pertama, seorang lelaki berprestasi baik tetapi pendian dan cepat siapkan tugasan murid yang kedua juga lelaki dengan prestasi sederhana dia juga seorang pemalu dan lebih suka belajar sendiri murid yang ketiga pula perempuan berprestasi sederhana suka bertanya tapi kurang keyakinan diri yang keempat murid yang berprestasi baik tetapi suka bercakap dan kurang fokus dalam kelas. Pemilihan murid ini berdasarkan pelbagai latar belakang, personaliti dan prestasi supaya saya dapat melihat keberkesanan keedah yang digunakan ke atas murid yang berbeza-beza. Yang ketiga, instrumen kajian. Ada tiga jenis instrumen telah digunakan bagi mendapat data kajian iaitu senarai semak, digunakan semasa permahatian sebelum dan selepas pelaksanaan untuk menilai pelibatan murid dalam aktiviti pembelajaran. Yang kedua adalah soal selidik. Dia, ia mengumpulkan maklum balas murid tentang tahap kefahaman mereka sebelum dan selepas intervensi. Dan yang ketiga adalah ujian pra dan ujian post. Dianalisis dengan membandingkan skor pencapaian murid sebelum dan selepas intervensi untuk menilai keberkesanan keedah yang diterapkan. Yang keempat, keedah menganalisis data. Data dianalisis secara deskriptif dan perbandingan. Yang kedua, pemerhatian dianalisis untuk melihat perubahan tahap pelibatan murid sebelum dan selepas keedah trend dilaksanakan. Dan yang ketiga adalah soal selidik dianalisis secara peratusan untuk menilai perubahan perspeksi dan kefahaman murid tentang isi pelajaran. Dan yang last sekali adalah ujian pra dan ujian post dibandingkan untuk mengukur kesan interversi terhadap uh, tahap penguasaan murid dalam topik tambah dan tolak integral. Okey baik seterusnya saya Wan Nur Fitria binti Wa Ismail nombor matrik 080862 akan meneruskan pembentangan untuk pelaksanaan kajian. Okey dalam kajian tindakan kami kami menggunakan model uh, kajian tindakan Lewin 1946 yang mengandungi empat fasa lah. Yang pertama iaitu fasa merancang, yang kedua fasa bertindak, yang ketiga fasa memerhati dan yang terakhir ialah fasa mereflect. Di mana setiap fasa ni bertujuan untuk mengenal pasti masalah melaksanakan intervensi melihat hasilnya dan juga melakukan refleksi ke atas keberkesanannya untuk fasa yang pertama iaitu fasa merancang, pada fasa ni pengkaji mengenal pasti ada empat orang murid yang menghadapi kesukaran dalam memahami operasi integer melalui pemerhatian awal. Selepas itu, satu ujian pra telah dijalankan oleh pengkaji dan hasil ujian tersebut menunjukkan bahawa kesemua empat-empat murid itu menghadapi kesilapan yang hampir sama terutamanya apabila melibatkan operasi campuran negatif dan positif. Jadi, pengkaji merancang satu kaedah intervensi bagi membantu murid mengatasi kekeliruan tersebut. Okey, kita masuk kepada fasa yang kedua iaitu fasa bertindak. Di mana pada fasa ni pengkaji merancang satu intervensi menggunakan kaedah train station. Di mana kaedah ini bertujuan untuk membantu murid memahami konsep integers ataupun operasi integers dengan mudah melalui pendekatan visual dan juga kinestetik. Dan sesi latihan dilaksanakan secara interaktif dan juga secara berkumpulan. Dan dimulai dengan soalan soalan yang asas kemudian kepada soalan-soalan yang lebih mencabar untuk fasa yang ketiga pula iaitu fasa memerhati di mana pengkaji memerhati secara teliti perkembangan murid semasa menjalani sesi latihan menggunakan kaedah Translation. Hasil pemerhatian tersebut menunjukkan bahawa ada peningkatan yang positif khususnya dari segi keyakinan murid dalam menyelesaikan soalan khususnya berkaitan dengan integer lah. Kemudian ujian POST telah dijalankan bagi menilai keberkesanan intervensi tersebut. Okey, kita masuk kepada fasa yang terakhir iaitu fasa merefleksi. Di mana pada fasa ni pengkaji mendapati bahawa kaedah train station ini sangat berkesan kerana berjaya membantu murid memahami konsep integers dengan lebih jelas dan dalam suasana pembelajaran yang menyeronokkan. Di samping itu, ada juga terdapat ruang-ruang untuk penambahbaikan lah. Antaranya termasuklah boleh juga memperbanyakkan latihan individu bagi mengukuhkan kemahiran kemahiran murid secara kendiri dan yang kedua boleh juga menambahkan elemen-elemen visual seperti video animasi sebagai bahan bantu mengajar yang lebih menarik dan mudah difahami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sita Aisyah Musyrifah binti Rahman, nombor matrik 080869. Hari ini saya akan sambung pembentangan iaitu hasil dapatan kajian. Kajian ini dijalankan menggunakan pendekatan gabungan kualitatif dan kuantitatif. Tiga jenis instrumen yang terlibat iaitu pemerhatian melalui senarai semak, mora soal selidik, serta ujian pra dan ujian pos bagi menilai keberkesanan kaedah train station dalam membantu murid memahami topik integer khususnya dalam operasi tambah dan tolak nombor bulat positif dan negatif. Seramai 4 orang murid dari pusat Tuisyen progresif cerdas PTPC yang terlibat Terdiri daripada dua orang murid lelaki dan dua orang murid perempuan Yang pertama ialah instrumen pemerhatian yang menggunakan lima skala pengukuran Iaitu skala satu hingga skala lima seperti dalam jadual dua untuk menilai penguasaan kemahiran, penglibatan dalam aktiviti serta disiplin dan tingkah laku murid semasa proses pengajaran dan pembelajaran berlangsung. Jadual 3 menunjukkan hasil pemerhatian murid Dapatan menunjukkan 3 daripada 4 orang murid dapat membezakan nombor positif dan nombor negatif dengan baik tetapi hanya seorang murid menunjukkan kesukaran dalam aspek penguasaan kemahiran. Namun dalam penyelesaian soalan integer dengan tepat, kebanyakan murid mencatat skor sederhana iaitu 3 menandakan masih ada ruang untuk penambahbaikan. Dari segi penglibatan murid pula, dua orang murid aktif semasa menjalankan aktiviti, manakala dua lagi menunjukkan penglibatan yang sederhana. Menariknya, murid elemen dari segi penguasaan kemahiran masih menunjukkan kesediaan untuk menjawab dan memberi respon walaupun prestasinya berbeza. Dalam aspek disiplin dan tingkah laku, semua murid menunjukkan sikap yang positif. Majoriti murid mendengar arahan guru dengan baik, bersikap proaktif serta tidak melakukan kerja lain semasa sesi pengajaran berlangsung. Secara keseluruhan, dapat disimpulkan bahawa murid 1 dan murid 4 mencatat purata skor 4, manakala murid 2 dan murid 3 mencatat purata 3 iaitu sederhana. Ini menunjukkan terdapat perbezaan individu dari segi gaya pembelajaran dan keupayaan sekaligus memberi petunjuk kepada guru untuk memberi bimbingan secara lebih berfokus kepada murid yang memerlukan. Seterusnya, saya akan sambung hasil dapatan tinjauan atau maklum balas. Poran soal selidik digunakan bagi mendapatkan pandangan murid tentang kefahaman mereka sebelum dan selepas pelaksanaan kaedah train station. Hasil tinjauan soal selidik murid sebelum intervensi seperti dalam Jadual 4 menunjukkan tiga orang murid memahami konsep integer tetapi seorang masih keliru. Walaupun tahu melakukan operasi tambah dan tolak, semua murid tidak dapat mengenal pasti kesalahan biasa dalam operasi ini. Lebih membimbangkan, semua murid tidak yakin menjawab soalan integer dan seorang menyatakan rasa stres ketika menjawab soalan berkaitan topik ini. Selepas intervensi, hasil dapatan menunjukkan peningkatan ketara dalam semua aspek seperti dalam jadual 5. Semua murid melaporkan bahawa mereka kini faham konsep integer dengan lebih jelas, mampu melakukan operasi tambah dan tolak dengan lebih cepat dan tepat, boleh mengenal pasti kesalahan dengan lebih mudah, yakin menjawab soalan tanpa bantuan kalkulator dan yang paling penting lebih seronok belajar menggunakan kaedah train station. Ini membuktikan bahawa pendekatan yang digunakan bukan sahaja berkesan dari segi akademik, malah juga membantu meningkatkan emosi positif dan motivasi murid terhadap pembelajaran matematik. Sekarang saya akan membincangkan hasil ujian pra dan ujian post murid Perbandingan antara ujian pra dan ujian post turut menunjukkan peningkatan yang sangat signifikan dalam pencapaian murid. Jadual enam menunjukkan hasil keputusan ujian pra dan ujian post murid. Dalam ujian pra, dua murid memperoleh betul enam daripada dua belas iaitu sebanyak lima puluh peratus manakala dua lagi hanya mendapat betul empat daripada dua belas soalan dan memperoleh 33%. Namun, selepas sesi pembelajaran menggunakan kaedah train station, keempat-empat murid berjaya memperoleh maka penuh iaitu betul 12 daripada 12 dan memperoleh 100% dalam ujian pos. Peningkatan ini menunjukkan bahawa kaedah pengajaran yang digunakan sangat berkesan dalam meningkatkan kefahaman murid, terutamanya dalam menyelesaikan masalah melibatkan integer. Ia juga menunjukkan bahawa penggunaan pendekatan visual seperti train station membantu murid lebih mudah mengaitkan konsep dengan aplikasi sebenar. Secara keseluruhannya, dapatan kajian menunjukkan bahawa kaedah train station ini berjaya dalam meningkatkan penguasaan kemahiran integer, terutamanya dalam operasi tambah dan tolak, serta meningkatkan penglibatan aktif dan disiplin murid semasa sesi pembelajaran. Selain itu, kaedah train station turut berjaya meningkatkan keyakinan dan motivasi murid untuk menjawab soalan matematik dan mengurangkan tekanan atau stres yang dialami semasa belajar topik integer. Ini membuktikan bahawa pendekatan inovatif dalam pengajaran bukan sahaja dapat meningkatkan prestasi murid malah membina sikap yang lebih positif terhadap matematik. Sekian daripada saya, saya serahkan pembentangan kepada pembentang seterusnya. Terima kasih. Okey seterusnya kita masuk kepada perbincangan kajian di mana pada per, uh, perbincangan kajian ni apa yang boleh kami simpulkan daripada dapatan kajian kaedah train station ini sangatlah berkesan uh, dalam membantu murid memahami operasi tambah dan tolak integers hal ini dapat dilihat apabila berlakunya peningkatan skor ujian post berbanding ujian pra dan kaedah ini membuktikan bahawa uh, murid itu berjaya meningkatkan pemahamannya Melalui keadaan train station ini Seterusnya pelaksanaan train station ini Juga melakukan satu aktiviti Yang bersifat interaktif dan menyeronokkan Serta berjaya meningkatkan penglibatan Serta minat murid terhadap pembelajaran Dan dapatan ini sejajar dengan Dapatan kajian terdahulu Yang mana menyatakan bahawa Strategi pengajaran yang berasaskan aktiviti ini Mampu meningkatkan pemahaman Dan juga motivasi murid Okey, walaupun kajian kami ni menunjukkan kejayaan kaedah train station, tapi terdapat juga beberapa had dan kekurangan dalam kajian yang kami jalankan. Dan salah satunya ialah saiz sampel yang sangat kecil iaitu menggunakan empat orang murid sahaja. Oleh itu, kajian ini tidak dapat digeneralisasikan kepada populasi yang lebih besar. Dan salah satu kekurangan ialah aa, kajian kami ni hanya menilai kesan intervensi dalam tempoh yang singkat. Jadi... Kami tidak dapat menentukan sama ada peningkatan prestasi ini dapat dikekalkan dalam jangka masa panjang ataupun tidak. Dan berdasarkan perbincangan kajian ini, adanya beberapa cadangan yang kami kemukakanlah. Yang pertama, uh, kajian ini boleh dijalankan dengan skala yang lebih besar, melibatkan murid yang lebih ramai dan juga memanjangkan tempoh intervensi untuk menilai keberkesanan dalam jangka masa panjang. Dan implikasi bagi kajian yang kami jalankan ialah kaedah Kaedah ini bukan sahaja mampu meningkatkan pemahaman murid tetapi juga meningkatkan keyakinan dan motivasi mereka dalam pembelajaran matematik. Secara kesimpulannya, kaedah transstation berjaya meningkatkan kefahaman, keyakinan dan minat murid dalam operasi tambah dan tolak integer. Terutamanya murid yang berkeperluan sokongan, murid dapat berfikir secara sistematik murid keliru dengan tanda serta menunjukkan peningkatan penyelesaian masalah. Kaedah ini wajar diteruskan secara konsisten dengan sokongan aktiviti hands on dan bahan bantu mengajar yang menarik dan bimbingan berfokus. Guru juga disarankan berkongsi strategi pengajaran bagi meningkatkan keberkesanan pengajaran dan pembelajaran.